Man. Man. Urusi awak panggil pun tak jawab. Malam tak jawab, kasih tak jawab, bela-bela. Saya telefon tak habis, saya bela tak. Saya pun tengah nak kerja juga. TV3 wartawan dah sampai. Ini memang sensitif. Ini melibatkan agama dan kita punya tempat semayang. Betul. Biadab. Tak boleh jadi. Tak boleh terima lah, tak boleh terima. Bukan, ini apa, biadab orang panggil. Ini bukan tempat dia. Yalah. Ini bukan tempat dia. Ini tempat orang Islam. Ini patung bahala apa ni pun tak tahu ni. Betul, biadab bagi saya ni. Biadab orang yang buat ni biadab. Kita tak boleh terima lah. Tak boleh. Siapa pun rumah ibadah kita orang Islam tak boleh terima benda ni kat sini. Betul, saya setuju. Tak ada sensitiviti agama ni. Kita hidup masyarakat tak boleh buat sebenarnya. Kita pun tak pernah hina-hina dia punya agama lah. Kita pun tak usik. Tempat dia banyak-banyak bawah pokok pun kita tak usik. Okey.